Hari ini Fatin akan kongsikan 4 resepi aiskrim simple dan mudah. Kalau nak tahu lebih lanjut, tengok video ni sampai habis. Assalamualaikum. Hai, apa khabar? Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami kali ini. Hai, saya Fatin, kru Sedap Ed TV. Jangan lupa subscribe dan tekan loceng kerana video kita akan diupload setiap minggu. Hari ini Fatin akan kongsikan 4 resepi aiskrim yang mudah. 4 tau, bukan 1. Yang pertama, aiskrim apple granola. Yang kedua, aiskrim mango lassi. Yang ketiga, aiskrim apple raspberry cracker. Dan yang terakhir sekali, aiskrim apple strawberry. Dengar pun macam best kan? Mesti sedap. Nak buat dia pun sangat mudah. Untuk kesemua aiskrim kita, kita menggunakan base yang sama. Bahan-bahan untuk membuat base ada 2 je, iaitu susu pekat dan whipped cream. Okey, sekarang ni kita nak buat base. Peralatan yang kita perlu ada ialah mixer. Kalau tak ada mixer, boleh guna hand blender tu. Sekarang ni kita ambil whipped cream ni. Sukatan dia ialah 2 cawan. Susu pekat setengah cawan. Kita pukul sampai kembang . Dah siap dah base kita. Fatin buat banyak terus sebab kita ada 4 resepi kan. Semua guna base yang sama. So, aiskrim yang pertama ialah aiskrim apple granola. Bahan-bahan yang kita akan gunakan ialah cinnamon, granola, apple filling dan sedikit vanilla powder. Okey, mula-mula kita masukkan granola. Granola ni kuantiti dia separuh cup. Lepas tu masukkan apple filling. Ni saya gunakan separuh je. Lepas tu satu sudu yang cinnamon ni ikut sukalah. Kalau rasa nak letak banyak, boleh letak banyak. Nak letak sikit pun boleh letak sikit. Agak-agak kita gaulkan dia. Masa gaul ni kita jangan terlampau kasar sangat sebab kita nak bagi dia udara. Okey, kita gaulkan je, gaul. Okey, lepas tu kita dah gaul. Dah siap gaul. Kita pindahkan dalam bekas ni. Okey, lepas tu dah siap. Dah boleh simpan dalam peti selama 4 jam. Aiskrim yang kedua ialah aiskrim mango lassi. Bahan-bahan dia ialah Greek yogurt, mangga dan vanilla powder. Untuk aiskrim yang kedua ni, kita gunakan base yang sama. Mangga. Mangga ni korang agak-agak lah. Kalau rasa nak banyak, korang letak banyak. Greek yogurt. Yang ni setengah cup tau. Dan satu sudu vanilla powder. Lepas tu macam biasalah, kacau. Okey, dah gaul sampai rata. Lepas tu kita masukkan dalam bekas. Okey, lepas tu dah siap.
Aiskrim yang ketiga ialah aiskrim apple raspberry cracker. Bahan-bahannya ialah biskut cracker yang dah dihancurkan, apple filling, raspberry filling dan vanilla powder. Guna base yang sama yang tadi. Tuang dalam mangkuk. Masukkan biskut, raspberry filling, satu sudu vanilla powder. Ini letakkan apple. Lepas tu macam biasalah kacau. Kacau sampai rata. Masukkan dalam bekas. Okey, dah siap. Aiskrim kita yang terakhir ialah aiskrim strawberry apulo. Aiskrim tu yang paling simple. Bahan-bahan dia ialah apulo yang dah dihancurkan, apulo kek ni, strawberry dan vanilla powder. Guna base yang sama. Masukkan strawberry. Masukkan apulo. Masukkan satu sudu vanilla powder. Ni tip ya. Nak bagi bau naik aiskrim tu, kita masukkan vanila ni. Okey. Lepas tu, masukkan dalam bekas. Okey, it's done. Jangan lupa masukkan dalam peti selama 4 jam. Itulah dia cara-cara nak buat keempat-empat aiskrim itu tadi. Terima kasih kerana tonton video ni. Jangan lupa subscribe dan tekan loceng. Dan jangan lupa tekan like, okey? Kalau nak makan aiskrim premium, datanglah dekat Sedap at Cafe. Bye-bye.